masa I quit my job as a banker, kita pun niaga sama-sama dan lepas tu ada terasa bersalah pula berniaga kat masjid. Nak kahwin lagi kan? Alright, assalamualaikum semua. Sekarang ni Alam berada dekat Shah Alam Section 15 di HQ Boutique Khatam. Okay, so sekarang Alam kat sini kenapa? Sebab Alam nak interview someone yang orang paling gila-gila nak tahu. Nak tahu siapa? Kena ikut Alam. Naik atas, jom! Alright, assalamualaikum. So sekarang kita dah berada di dalam building HQ Khatam. Alright, macam Alan dah cakap kat luar tadi, kita nak interview someone yang very special. Someone yang you guys pun tertanya-tanya. Sebab selama ni kita tengok dekat social media memang best gila brand ni. Tapi kita tak pernah tahu pun siapa di sebalik takbir orang-orang ni. Lagi-lagi orang-orang yang besar. So kita nak tengok siapakah founder-founder dia. Dan founder dia adalah dekat sebelah Alam sekarang ni. Kan Kak Fina dan juga Abang Saiful. Berikan tepukan. Tepukan virtually. Okay. Okay. So kita nak tanya sikit. Mungkin Kak Fina dengan Abang Saiful boleh kenalkan diri kat audience sikit. Nama saya Syafina. Selalu panggil Fina atau Kak Fina lah. Kak Fina. Okay. Saya Saiful lah. Alright. Okay. Kita nak tanya macam Khatam ni kan. Dia launch pada 2016 betul? Mungkin boleh Kak Fina dengan Abang Saiful kita boleh sharekan dekat audience kita. Khatam ni sebelum 2016, macam mana boleh tercetusnya brand Khatam ni? Macam mana permulaan dia? Tercetus eh? Tercetus. Boleh cerita Abang Saiful? But tercetusnya basically masa I quit my job as a banker 2011. Around that lah, 2012. And then one year I tak buat apa-apa, I do some things, I did some things. Tapi yang tak, orang kata still mencari-cari lagi apa yang nak buat. And then at that time she was my girlfriend lah. Dia decide because of the at that time dia ada satu kebangkitan we call it lah. Apa all this Islamization ni kan. Azhar Idrus at that time was like a big thing lah. Kalau dia datang tu penuh masjid-masjid kan. And then my wife cakap, my girlfriend cakap at that time, why don't you jual baju, you know? Kita take opportunity masa time tu lah, kita jual jubah. Oh, jubah. Kita jual jubah. Dari time baju Melayu macam orang kata is a downtrend of baju Melayu lah, semua orang nak pakai jubah. Betul? Betul tak? And then kita pergi Jalan Tar, cari-cari, pergi apa tu, dari time dekat Klang, GM Klang. Ya, GM Klang. Cari baju, cari jubah. Padahal dia bukan harga apa, bukan harga pemborong pun, harga discounted je. And then kita started, I applied for Masjid Negeri punya tapak, kita dapat. That was the start of the business journey lah. Okay. And that time it was Almari Muslim. No, Muslim Closet. Muslim closet. First, it was Muslim Closet. Daripada situ lah. Daripada situ dia berkembang. Wow, the journey eh. Yeah, so, yeah. Tadi Abang Saiful cerita, Abang Saiful quit job as a banker. Adakah macam Kak Fina sendiri, adakah Kak Fina pun menjalani proses quit tu juga? Masa tu tak. Masa tu just Abang Saiful je yang quit. About one year macam tu baru I berhenti juga. Oh, and then decide together lah. Mm-mm. Oh, okay. And then benda tu tadi kita dah fahamkan girlfriend, boyfriend. So, benda tu leads up until marriage lah, business ni. Dia kita sampai 2014. We got married 2014. We got 14, maybe. No, 2013. Mariam. I think 2013. Okay. 2013 kita got married. So that 3 years tu masa berniaga semua tu still we were still a couple lah. Wow. Married couple ialah, tapi kita ialah menjadi kat masjid ni kan. At that time I pun kan banyak time tu semua orang nak berubah kan sebab cause of the trending lah. Semua all this ceramah-ceramah, and then I pun ada time tak tahu ke mana lagi hidup ni kan. That kita pun niaga sama-sama dan lepas tu ada terasa bersalah pula niaga kat masjid ni tapi tak kahwin lagi kan. Okay. So 2013 tu we decided it's about time lah kot kita kahwin kan. Dan kita berkahwin pun sebab business punya income lah. Kalau kita tak ada, kalau kita tak ada Almari Muslim zaman tu, kalau makan gaji rasa kita tak
tak belum mungkin lambat sikit lah nak berkahwin. Teman tu Rashad, kalau you imagine struggle. Orang ingat dulu buka booth dekat masjid kan, boleh ke kau hidup dengan buka booth dekat masjid ni? Kan booth stand by ten tu kan. Tapi ada time kalau sekali ustazah datang tu, orang kata boleh relax sebulan lah. Kan. So that was it lah. Then kita from that kita pergi ke satu tempat, tapi semua booth lah. Menaiki van, lori nasi lemak member saya kan. Saya pinjam, rent for 1 month 300. Barang-barang semua tu pergi from one masjid to one masjid. Untuk ustazah turun dekat Rampang, kita pergi Rampang. Kan, not just ustazah lah. Kan tentu banyak macam-macam ceramah ada tu. Amazing story daripada like ke couple, dan disebabkan asbab couple tu juga terjalin ni. Alang-alang kita religious sebabkan benda tu juga tercetus lagi. Okay, kita nak tanya lah pasal macam orang kalau cakap pasal khatam kan, even Alam sendiri kalau dengar khatam back in the few years lah, orang selalu akan relate dekat social media dan orang akan kenal khatam ni dengan baju Melayu. Macam baju Melayu khatam, tahun ni aku beli baju Melayu khatam. Baju Melayu khatam quality best. Cubalah try baju Melayu khatam macam tu kan. So, adakah sebenarnya khatam ni fokus dekat baju Melayu je? Tu macam mana? Kak Fina boleh? You. Okay, boleh. Kita tak start from baju Melayu actually. Kita start jubah. From top. Jubah and then top. Sebab then bila dah transition from jubah, orang pakai jubah for raya. Dah nampak macam makin kurang. Kan dia dah nak back to normal season. It was kan. 2016. Bila kita orang masuk ke dalam first mall that we entered was the Curve. And then kita nampak macam trend baju orang pakai jubah ni dah macam slow, and then orang nak start pakai baju Melayu balik. Okay. So then we buat keluar baju Melayu. Alright. Dia bukan pasal kita nak ketengahkan apa, kita just follow the market lah. Okay. Kita follow the market. So how long has baju Melayu has been in the market sampai 2016. Cuma zaman tu kan dalam setting business orang jual baju Melayu tu dia dah ada setting yang tersendiri dah zaman tu. Okay, so bila kita masuk, mungkin orang muda berfikiran lain sikit kan. So kita tengok, kita bila pergi turun as simple as pergi booth pun zaman tu dengan pergi buka mall, so kita punya setting berbeza. Okay. Our visual is different compared to yang orang kata yang memang dah dalam bisnes ni kan. So mungkin benda tu pun macam main peranan jugalah zaman yang kita start baju Melayu. I rasa for baju lelaki, kita orang was the, not I sure lah, tapi bila kita orang from malls to malls, so kita orang was the first baju Melayu yang jual baju laki lah to enter mall as a, orang kata raya punya tenants. Okay, normally kan bodong baju perempuan dan apa kan. The Curve tu we were the first yang betul-betul jual baju Melayu. Macam ada jual sampin apa semua tu ada. Ada brand juga, tapi dia more focus on the sampin side, the accessories lah. Tapi April's, I think we were the first lah. We were the first, I rasa. And the Curve tu is also the first outlet lah kan? The first booth. Yang dalam dia bila kita dah buka kat The Curve, that was like a turning point. Oh, benda ni boleh. Because orang tak buat lagi yang brand lelaki masuk ke mall during bulan puasa yang tenant tu kan. Oh, okay. Starting from there. So, we see opportunities. So, from The Curve ke, apa nama? Ampang Park lah masa kan. Ampang Park, KLCC, lepas tu OU, macam tu lah. Kata ni bila ataupun what makes this brand decided untuk release collection untuk women's? And baru-baru ni Alam tengok ada ni kan, baru this year baby punya collection. Macam mana the process juga? Yang tu sebenarnya idea daripada Abang Saiful juga. Itu maybe 4-5 years back, sebab kita memang our lawyer pun ramai. So demand pun ada. So banyak lawyer kata you guys should come up with family lah. So yang first series kita keluarkan Patah Wali, yang ada the whole range for women. Macam mana pakai ni Patah Wali juga? Patah Wali. Lepas tu next year kita buat Nadim. So sampai sekarang ni dia jadi baby range lah. Alright, since Khatam ni dah keluarkan this year, Alam tengok memang sangat-sangat meriah lah dia punya collection. Dia punya orang kata creative art punya direction, and then photoshoot, dia punya marketing kan.
dia punya kempen, ada baju Melayu, ada baju kurung, ada the top saja, ada baby. So apa impact dia untuk Khatam specifically for this year lah, kalau boleh share dengan audience kita. Mas Aifu nak share? Customer Khatam, one thing kita ni lah kan, customer Khatam is basically lah, dia orang ni customer yang lama tau. Okay. For example, you tak kahwin kan? Ya. Yeah. So you pakai baju Khatam. So bila once you dah kahwin, you basically nak meci-meci kan, so your wife pun alah nak meci tapi tak ada baju Khatam, tak keluar jumpa perempuan. So that's why I say we follow the market. So kita decide buat baju perempuan pula. Lepas tu you dah beranak, wife you dah you guys ada baby lah kan, ada baby ke ada kids ke apa, asal Khatam tak keluar baby. Pun kita keluarkan so juga. So kita we basically we listen lah. Okay. Through DMs, through comments, whatever kan. So, macam cakap lah, whatever the market needs, we provide lah. We provide. So, that's okay. For the collection, yang tu yang buat dia kenapa sampai complete ke baby size sampai sekarang. Previously, Khatam memang lah exclusively for men's. Kita nak niche for men. Senang, men cari baju Khatam. Yang lain, women dah too many brands. So, you guys buat many options kan. Tapi ada juga dia raya ni orang nak betul-betul kalau pentun kot colour lain sikit pun tak boleh. Ya, dia certain families ni memang nak 100% sama. So yang tu kita buat range lah. Tapi still kita still 80% men's lah. Men's kita nak stick to that because exclusivity still to men. Exclusivity to men's and because kita cannot fight the women's punya fashion. Benda tu lah yang orang kata macam special about Khatam ni. One of the things yang membuatkan customer tu dia still loyal because of this trait yang business ni ada kan. So kita nak tanyalah pasal macam as a business owner Kak Fina dan juga Abang Saiful sendiri, apa uniqueness ataupun orang kata USP Khatam ni lah compared to other brands ke apa, tapi macam speciality about this brand as a business owner punya point of view, mungkin boleh share juga. USP for us, the experience customer matter lah. So kita ada kita fikir panjang sebab kita nak Khatam itself kita ada dan kita ada pun lama. Kita nak sustain. So kita ada experience, meaning ada kita ada Khatam experience untuk customer complaints, ada lifetime warranty, and then we have button replacement, dan kita try to improve in every aspect yang akan bagi impact dekat customer yang macam apa lagi Khatam boleh provide to us. And then we have a loyalty program, kita ada latest ada loyalist, and baru je tahun lepas kita buat event sendiri under Osom. So kita invite all of our loyalist and kita punya loyal customer untuk datang. Dan event tu free, makan pun free. So kita dalam masa ke depan pun kita nak nampak, kita nak ada banyak lagi special treats lah for our loyalist and all our customers lah. Tambah sikit eh. Back to your question, USP kan. Kan kalau dulu orang cakap USP is material kami betul berkualiti, material kami sejuk kan. Sekarang semua orang can claim that. Yeah. You know. And then USP apa lagi ya? That typical USP lah. The material kan? Tapi lah, kalau you see in the different side, most of the brands now is just the front line of it je yang diorang betul-betul push, you know. Meaning that the brand. Tapi the receiving ends, bukan yang nak cakap lah kan, dahsyat lah dia punya marketing ni kan, dia spend millions for marketing. Tapi the receiving ends dia macam butik-butik dia macam, you know, am I paying for the brand name or for the clothes, for the experience, you know. Experience meaning from A to Z, you know. That's why we are very particular. I tak apa, kita cost kita banyak on the expansion, butik renovation tak apa. Tapi bila for example this baju is 189 kan. You beli 189 tapi bukan kata pasal you beli the brand je tau. You pergi butik dekat malls, and then our butik I rasa lah compared to other boutiques men's, kita tak nak women's, men's, you dapat rasa patutlah kata mahal. Kalau your preference kata punya harga mahal lah. Tapi I rasa kalau sekarang ni kalau dekat tempat-tempat yang bukan malls pun harga pun boleh tahan juga ataupun sama. Betul. Kan? So the receiving ends from A to Z. Apa lagi yang after the receiving ends is the customer service ni lah. Kita nak prolong the relationship tu. Sebab tu kalau pasal macam cakap tadi, customer Khatam ni dia macam, saya dah 4 tahun pakai Khatam. Saya dah 5 tahun pakai Khatam. They proud of. Dia orang proud of. So
benda tu kita orang beri, orang kata sukalah. Suka. Sukalah because apa yang kita orang cuba sampaikan sampai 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 kepada orang. So bab WSP ni I never claim my product is best. Material kita the best, design kita, cutting kita the best, because at the end of the day, baju ni senang je. Kalau you tahu brand tu best, okay, you nak buka brand baju, you ambil baju tu, you pergi hantar lah. Kali you, I nak sebiji macam ni. So basically, USP, your cutting is the best cutting, dah tak boleh pakai. Yeah. Ramai orang pakai ada cutting macam tu. Material pula, sekarang dengan zaman TikTok ni, kan, you just can simply go ke TikTok kan, mana nak borong baju, apa, material fabric, cari, apa semua kan. Those days, kita orang siap, orang kata, sesat lah cari tempat nak beli kain-kain semua ni kan. Sekarang ni kat TikTok dia dah beritahu address terus kat mana. So kalau you kata my fabric is the best, lagi 1,000 orang yang nak buat bisnes ni, dia akan ambil your material, dia bawa je pergi tempat tu, cincong-cincong-cincong, wishy-wishy-wishy, dapat dah baju tu. Betul kan? So now so, the USP senang. Ni kalau that typical USP tu kita tak niat my USP lah, and basically our USP I rasa is the experience. I don't mind. Macam Ais ni, I don't mind paying a bit more. Tapi you rasa best. Kan? Betul. Rasa best. Cumanya sekarang ni kalau pergi butik Katam, penuh lah. You don't expect. You dapat 5 star punya layanan lah. Kalau you tengok macam Kalismo pun tadi orang dah beratur kan. Sebab the setting tu, memang kita orang buat kalau orang pergi tu rasa lega. Sebab tu, from the, you masuk, the smell. Bau. Okay? Dah trigger your, apa, sense of bau kan. Then visual, wah leganya mata kan, tak adalah masuk-masuk apa benda ni kan, pedih-pedih mata aku kan, koyak sana koyak sini, lampu putih kan contoh kan. Lampu so, putih ada suka juga lah. That's preference lah preference kan lah. Tapi based on kita punya research, bukannya kita orang saja buat, kenapa we have to use this. Kalau kita tengok all the international brands pun basically our blueprint is international brands lah. We try to go to that extent, macam mana walaupun susah. Bagi kita capital bukan macam orang kan, tapi kita at least kalau tak dapat 50% dapat 50% pun apa yang diorang try implement tu dia pun jadilah. So I rasa the main USP for Katam is experience. Yeah. So you are buying an experience. Betul. Cincong wishy. Alright, itu yang paling penting. Orang kata experience tu, bagi Alam looking up for this brand ni, apa yang brand tu boleh bagi in terms of value kepada customer, and that's why customer tu dia akan sustain kan. Alright, so kita nak kepada another question untuk specifically for, okay, kita tengok dekat sini kan, ada this merchandise, ada this art, orang kata baju ni, collection ni, so many collections of ranges kan. Untuk raya tahun ni 2024, lama tak planning? Benda apa? The collection? The collection untuk raya ni. The prepping. Segala benda ni. Yeah. Paling otak 3 minit. Dia every year, creative side is on Kafina. So banyak benda, dia memang suka buat kerja tiba-tiba. Okay. So awesome tu tiba-tiba juga. Ilham tiba-tiba kan? Kita kena buat ni. So bila tiba-tiba, bukanlah kita tak prep. Yes, for the foundation tu kita prep. Bila habis raya, normally bulan 6 kita nak start prep for the next campaign. Kan, the next raya. Tapi ujung-ujung ni macam-macam ni. Yang tu kan. So, bertambah-tambah ni kan. Itu yang come up with. Bila benda macam ni kan, Kafina dengan tim dia kena ikut lah. Sebab kita kadang-kadang tu macam banyak benda sekarang kita fikir. Especially Katam is now in the phase of expansion. Expansion kan. Macam-macam busy kan. Macam-macam benda nak buat. With nak kata manpower, nak ikut tak cukup sebenarnya. Manpower tak cukup. On the creative side, I rasa okay lah. You can stretch lah. Tu yang buat I rasa banyak benda, macam mana cakap, dia nampak patutnya boleh lagi best. Boleh lagi best. Kita tak cukup time dan manpower. Tak cukup time dengan manpower. Kalau collection, I rasa collection biasa memang akan prep awal lah. In terms of this marketing, on the marketing side, on the creative side, dia susah sebab dia kita kena brainstorm sama-sama. Tiba-tiba ada idea ad hoc pula. So my team pun macam ramai juga otak last minute. So pun sama-sama buat sama-sama. So dia macam, it's a group of people that we do it together lah on the creative side.
So semua orang on board on really. Jadi satu kita orang macam the we have many under Katam, kita try to banyakkan masuk Katam, appreciate Katam, macam-macam lah. Warisan ada. Katam warisan. So macam Katam appreciate sih, mana only kita akan cerita third party punya, not apa Fawaz. For example, this is Fawaz. Macam artis lah kan. So benda-benda macam ni kadang-kadang yang jom kita panggil Fawaz. Lepas Fawaz buat tanya contoh kan. Lepas tu dia kena, you have to, you know. Dia tak boleh. Okay, go to this. Dia tak boleh. Kita kena cepat-cepat lah. Kan? Sebab business bukan kita suruh dia buat untuk ni saja. This actually a big painting yang dia buat, and then kita commission for that, dan kita akan buat merchandise. So bila merchandising ni pula makan masa, makan masa. So macam last kita buat dengan Queen Stephanie. So dia nak kata the process tu nampak mudah tapi tak mudah. Macam this year pun kenapa ada few things yang hiccup. Salah contoh for example sampuraya, just kita boleh bagi tahu lah kan, sampuraya ada dalam ni betul. Ada yang free punya, ada tote bags sampai lambat apa semua tu kan. Yang tu basically on the production salah, benda dah siap lama dah. Tapi yang ni macam we will improve for the coming years lah. Dia patutnya memang plannya bila dah start campaign tu semua dah ready, tapi because of adalah a few hiccups first with the in-house team, lepas tu production punya benda tu yang jadi lambat. Dia macam-macam sangat kan, macam-macam semua benda. Kita kena bagi customer ni, kita kena bagi customer ni. Tapi itulah, at the end of the day, kalau kita buat tak kemas, the customer pun juga cakap kenapa tote bag tak rapat pun kan. Dia bukan tak rapat, kita try to push, tapi apparently banyak benda yang sangkut lah, custom aku semua ni. Macam brainstorm tadi Alam dengar. So Kak Fina sendiri as a the creative arts director tu, adakah Kak Fina macam willing, orang kata open je, willing dia untuk open any ideas and work with it, ataupun macam Kak Fina very strict with your ideas and then none of these ideas macam boleh macam invade your idea ke, ataupun macam mana? You're very welcoming those ideas lah from the team. For the first stage yang brainstorming, yes, dia akan open floor. Semua orang boleh bagi idea masing-masing. So itu first phase lah. So first phase bila kita dah decide yang ni direction kita, so semua orang akan ikut lah the one that we decided. I've decided lah. Mostly we brainstorm together. First phase yes. Lepas tu dia macam bila direction dah clear, semua orang kebanyakan dah tahu dah. Dia akan just follow lah. Okay, faham. Okay, tadi Alam intrigued dengan Kak Fina punya explanation about Katam Warisan ni kan. Okay. One of the speciality about Katam. Katam Warisan ni kalau orang tak tahu adalah orang kata these outlets yang dipilih untuk jadi butik dekat tempat-tempat yang orang kata building dia tu building lama. Maksudnya ni memang gunakan old buildings. Kenapa Katam gunakan old buildings ni? Macam dekat kita Penang, ada tiga KB Ipoh, Penang, Kota Baru dengan Ipoh. Maksudnya kalau you guys pergi dekat this outlet, dekat Katam this outlet ni, memang experience itu memang rasa macam you guys kembali ke era-era 80-an. Kenapa Katam memilih bangunan-bangunan lama ni sebagai Katam warisan ni? Kenapa tak buat je dalam mall, shopping complex mana-mana and then still gunakan dia sebagai Katam warisan? Ada tak macam sebab yang mungkin boleh share yang interesting kan? Katam, okay, cerita first kita punya Katam warisan dekat Kota Baru. Oh, so masa tu dia ada cerita dia juga. Masa tu Abang Saiful pergi Ricky cari, lepas tu kita jumpa bangunan lama. So bangunan lama tu macam oh masa tu idea warisan ni tak ada lagi tau. Masa tu kita masih mencari lagi. That was last year. Oh, baru so, lagi. Baru lagi. So bila dah mencari dan jatuh cinta dan suka dengan keadaan Kota Baru, bangunan lama tu, lepas tu kita dapatkan perjanjian menyewa tu. Lepas tu dari situlah permulaan Katam Warisan. So daripada Katam Warisan bila dah ada dan kita pun rasa best sebab dia part of our culture, heritage, bangunan lama dekat kawasan yang macam orang kata nak kata nampak baru tu taklah, sebab dia memang betul-betul kawasan lama, warisan dekat Kota Baru tu. So kita duplicate benda yang sama dekat Ipoh dan dekat Penang. Kalau Penang paling special lah sebab dia besar. So dia best lah dekat situ. In detail sebenarnya Abang Saiful pun boleh explain yang on the warisan part tu. Okay, warisan dia macam cakap-cakap dia lah. First is KB lah. Dia kita tengah scouting for apa lots in KB. Tapi bila kita orang pergi kan, dia okay, one thing about me lah, I tak suka kalau tempat orang tu contoh lah all the boutique sahaja kat situ kan. Kita pun nak pergi situ. Dia macam that was part of the reasons lah. Kita orang nak jauh sikit pada orang lain. Betul, kan? Jauh. Macam kita sudah discuss apa yang orang nak lain semua nak buat. Kita tak nak buat dah. Kita try tak nak buat.
kita kita kena go the other way around kan. So nak distinct the direction lah. And so bila pergi-pergi cari, and then kita orang cari juga bangunan lama kat KB ada. And then bila tanya-tanya, okay, sedang deal. Memang love at first sight. Susah juga sebenarnya dapat tu. Susah juga nak dapat. Ha, tapi KB okey lah. KB sebab dia stretch dia tak besar. Dia pusing-pusing dekat apa panggil Kota Baru tu dah jumpa lah few dan kita. Okay, so KB warisan is up. And then at that time was not called warisan yet. So I balik bila kita dah start renovation apa semua, I kata we have to find a trend for this. We have to market this. Put something. And then I suggest warisan. So warisan lah. So that's the word warisan came up lah. And then bila kita nak buka kat mana pula, okay, Ipoh. Kita pergi Ipoh. So actually before Ipoh, we went to Kuching kan. Kuching, kita yes. Kita nak cari juga that kind of heritage punya building ni kan. Tapi Kuching tak berjaya. But splash of heritage site dia tak besar sangat macam kat Ipoh ataupun kat KB. And then we pergi Ipoh pun sama juga. I pergi, okay. Dia kena ada a few checklist lah. Apa yang we call it as a warisan. First, dia memang kena ada history. Dia 1950s, 1940s pre-war punya building. Pre-war building. Dan dia tak boleh macam setengah ni, dia nak nampak. Kan ni bukan banyak, dia nak go towards vintage ID apa semua. Tapi the building itself tu bukan vintage building kan. So first yang tu. Okay, so macam Penang tu, that was the ultimate warisan lah. Sebab dia is a 3 units punya building. Memang nice building. Tiga sekali. Macam dia kalau ni corner macam corner lot. So it's a mansion lah. Nampak macam mansion kan. And then kalau bagi I, among the 3 warisan, Penang yang paling best. Dan Penang juga yang paling susah sebenarnya nak cari warisan. Sebab dia banyak kat sana business. Satu building tutup and then orang lain ambil buat Airbnb. Nanti pergi ya. Okey boleh. Dekat mana tu Penang? Transfer Road. Roti Canai Transfer Road. Dekat Roti Canai tu kan? Depan dia. Sikit je. Jadi macam bulan puasa ni kalau nak pergi tu air raya lah. Air raya memang best. Lepas dah shopping-shopping boleh pergi. Mungkin breakfast dulu kat situ and then baru pergi shopping. Memang perfect. Macam Alam tertarik sangat bila Abang Saiful cakap pasal Katam tak nak ikut path, tak nak ikut trend. Dia kata bila ada contoh orang kata fenomena ataupun trend kan, semua orang akan berpusu-pusu ke satu direction tu. Sebab orang kata macam nak get into it. Some part of it is good but most part of it sebenarnya, if I were to be a brand owner myself lah, Alam akan always agree dengan Abang Saiful punya direction because of at the end of the day, apa yang kita buat dalam hidup, apa yang kita buat dalam karya-karya kita, tak kisahlah macam it's about brand, it's about clothing, it's about songs ke apa ke kan. Kita always ada kita punya listeners, kita ada kita punya consumers, ada kita punya customers yang always ada untuk kita. So, diorang tahu kita punya direction actually. And kita tak perlu untuk ikut the trend because the people that buy ataupun the people that consume kita punya stuff are the people that actually know what are we. Macam tu. So kita tak perlu untuk, it's very important lah untuk those yang baru nak start business dekat luar sana untuk actually know yourself more and then get yourself a direction yang benda tu boleh bring you guys into a path yang boleh sustain. That's what matters. Because sometimes Kafina dengan Abang Sifu boleh agree tak? Macam kita kalau ikut trend tu habis, kita ke mana? Dia sekarang, tambah sekarang ni, it's all about hype. No? Hype, yes. Hype ni, bumi lah. Hype doesn't last long. Betul. Okay. So shortcut. Okay, if you want to be kaya ke, express punya kaya. You nak jadi apa-apa, express. Everything now is like, semua orang with, you know, everything is in the social media, you can get your info easily, apa semua benda nak cepat kan. Tapi cepat ni doesn't mean it's gonna sustain, you know. Betul. Kan? So, kita orang pun dalam aspek baju Melayu lah, industri menjual baju lokal lah kita boleh kan. Kita orang still to the OGs yang lama-lama, yang brand, few brands yang memang lama. Then people still know them. Kan? So, you take both lah. You take both direction. The way macam mana dia ni boleh sustain lama, macam mana dia ni boleh cepat, naik cepat. And then you combine it, you become something lah. Katam punya customer yang dah lama dah. Kita harap lah. Dia tahu, kita harap lah. The direction apa yang kita cuba sampaikan tu, sampai. So basically, we filtered our customer jugalah. Dan kita tak nak customer yang hype-hype ni. Hype-hype ni sekejap je. So, tentulah. So, macam I nak tambah sikit Alam, because on this part, I rasa it's important for people macam youngster dekat luar tu. Macam ramai yang nak berbisnes kan. You try to start small first. Macam kita Katam, kita memang start small, as in small like 10 years, 8 years ago. Kita memang dah start small sampai kita ke tahap ni lah orang kata. Mungkin subjektif orang kata berjaya, quite subjektif.
Cuma untuk kita sampai ke tahap ni, I rasa dia makan dalam 8 tahun. Macam tu. So, if you want to start business, you start small. First year, try dulu langgar dinding. Oh, bahasa kita ni langgar dinding lah. Sakit dekat mana, salah mana, betulkan. Lepas tu, second year, try. Sampai you dapat your solid right direction, baru you boleh rasa you nak pergi jauh to invest on team or on people. And then, baru you go. Tapi on the first or second year, you kena relax and bertenang dulu. Don't get too excited lah. Dengan chill kan. Dia sekarang ni macam... Kau nampak, kita nampak dia kayu. Senang ni, kita pun nak jadi kayu macam ni juga. Semua orang ingat benda tu senang. Rasa senang tu ya. Dia tak senang. Tapi yang penting tu, what you gonna prepare yourself when you enter. Tak kisahlah nak buat business ke, you want to do something. So actually, you kena mental, you yourself. Kental lah. Kena kental. Not kental lah, you have to prepare. You have to prepare and aware of the risk. Apa yang akan you masuk ni. Ha, kan sekarang ni kan macam orang meniaga sikit je. Sekarang ni TikTok lagu saya nyet apa benda tu kan. Perjualan tak sampai berapa banyak kan. Hujan panas. Itu kan, itulah kalau kita bukan kalau orang cakap kan. Aku benda ni biasa lah dulu kan. Tapi benda tu kita tak take as a benda yang sedih pun. Dan memang kita tahu kita nak get into. Itulah risk dia. Itulah macam tu lah kan. Itulah harga yang perlu dibayar. Itulah harga yang perlu dibayar. So, tak payahlah dah magnify that susah payah tu terlampau. Susah betul kan. Memang meniaga kot. Sebab dia memang susah. Business memang susah. Cuma level of susah tu, you kena control you punya apa pun mind stress, setting stress juga lah. Stress management. Semua benda tu you yourself. Mental health. Kan? Yeah. So benda ni, dia senang kalau you have the right mindset. Alright, so tadi Alam teringat Abang Saiful explain tadi about OG semua brand lama ni kan. Ada tak in planning Katam ni untuk collab dengan other brands ke for the future if possible kan? Dari kambing kita tak ada apa-apa lagi lah. Tak ada apa-apa tak planning. Tak ada apa-apa planning lagi. Tapi we are open for any orang kata collabs with. Especially artisan lah. Especially artisan. Benda for example memang kita nak go for benda yang leather, that kind of things you know. That rare lah, susah nak dapat sekarang. Tapi kalau ditanya pasal OG brand, saya rasa tengoklah macam mana kan. Kalau we see in the future, kalau kata benda nak jadi, boleh jadilah kot. Ya. Tadi Abang Saiful cakap pasal collaboration. If jadi-jadi, kita tak tahu kan. So, I nak tanya lah untuk Kak Fina dengan Abang Saiful sendiri sebagai business owner. Adakah you guys someone yang very follow the flow ataupun macam dah ada structure plan tu tak boleh? Apa nak jadi, contoh in the middle of everything, tak boleh sebab kita punya planning initially dah macam ni. So, tak boleh langgar apa-apa. Ataupun jenis follow the flow. Kita tak adalah strict sangat. Kita ban few things, kita very flexible. But on the fundamental side, kita strict lah. Kan, fundamental side meaning that vision of Katam, what is Katam is all about. Kan, dia bab tu kita strict. Tapi on the execution part, on the you nak ke mana-ke mana, nanti kita flexible. So, last question lah untuk Kak Fina dengan Abang Saiful kita. After collection raya tahun ni kan, okay. Untuk hari-hari biasa lah, bukan festive season ke. Ada tak Katam akan keluarkan collection untuk hari-hari biasa, daily wear ke perhaps? Kalau diorang nak tahu? Ada dalam planning. Okay. Ada dalam planning. Kita pun nak, kita mungkin come out with our sub-brand, focus on casual and lifestyle. And for Katam juga, kita focus on people wearing top, baju melayu. Baju melayu susah sikit lah, daily wear kan. Cuma kalau top tu, kita nak normalize that benda macam you pakai top tu on daily wear is actually biasa. Something yang normal. Traditional top traditional top, ya. Yes. Traditional top macam kalau ikut kota kan. Tapi kota tu kalau nak ikut tu betulnya situ kan. Yeah. Tapi now it's not kota anymore. It's street. Kita punya baju Melayu yang, baju Melayu lah sebenarnya. Baju Melayu. Sebab memang lini ni memang selesa sebenarnya. Tapi betul. Orang tak nak pakai full set kan. So, Katam buat So, you guys kalau tak tahu, Katam bukan baju Melayu sahaja. You guys boleh pergi dekat website and check every collection tu memang love. Memang on top notch. You guys boleh check dekat website, okay? Dah habis dengar ni, you guys boleh shopping lah, okay? Alright, so kita dah sampai ke penghujung untuk sesi kita bersama dengan founder-founder Katam. So, I'm pretty sure yang audience kita kat rumah memang banyak yang terkejut sebab wondering why, bukan tak pernah ke depan, maksudnya the founder sendiri. Kalau kita search Google, tak jumpa. So, bila dah ada ni, confirm dekat rumah sana mesti akan terkejut. Macam, oh, okay. It's very humble, very macam
very sporting, very memang orang kata macam tua rupanya. Ah, dia orang muda. Aduh. Lah, apalah oh, kan. Tapi banyak komen kata ingat kata ingat indie. Oh, dia indie. Ingat bayi-bayi alam. Okay. Dia tua. Alright, so that's the special one. So now kita akan berpindah kepada tim-tim yang lain. So kalau you guys nak tahu, stay tuned and jangan pindah-pindah. Okay. Alright, thank you so much, Kak Fina. Thank you, Allah. Thank you so much. Okay. Definitely you guys yang tengok wajib beli satu. Okay. Alright. Hashtag the rise of local brands. Hashtag Dakatam. Bye.